elektriko. Eh? Lah, kiri ku terlompat dia yang mati. Oh, nice. Welcome to Esperanza. Prepare for battle. Select your hero. Dia satu je guys, Overwatch ni. Kalau nak tahu korang betul-betul boleh main game ni, main solo. If you can play solo, lepas tu korang boleh reach Grandmaster. Ha, yang itu memang korang betul-betul pandai main lah game ni. Itu je saya dapat cakap. Eh, solo susah oh. Solo susah gila nak naik rank. Because you will meet this all of this kind of random people yang tak reti main game ni. Aduh. Lepas tu kan, macam mana kita boleh menang game tu sebab kita carry. And, ataupun memang dia ada something yang enemy team pun beban kan. Ha. Lepas tu kadang-kadang saya tengok orang main ID lama kan. Account lama tapi dia buat unranked 2GM. Oh, udah boleh main ya, sampai tu. Hebat betul. Kita kena bagi lah, bagi account saya kan dekat pro player kan. Bagi naik lah rank. Tidak orang boleh main ni. Ada dumpis. Sure. Saya tunggu sat. Luffy datang. Mid your rank. Saya push payload lah. Saya push payload, saya push payload. Aku pakai rank. No. Dia still low. Oh, tiga kill, tiga kill. Alah! Flash die. Ya, lu. I'm waiting for the Doomfist to tumbuk. Oh, Doom have fun, Doom have fun. Tak berapa, saya push dulu ah, korang. Nice. Kiri no TP. Doom half. Doom last seat tau. No, nyawa dia satu lagi. Doom tu betul-betul last seat. Nyawa dia satu tadi. Tapi dia menyorok sempat. Lufis? I think tu mu Apple. Oh my god. Bro. You know what? Tracer tu tak mati sebab kena Suzu. Kiriku. Eh? Lah! Kiriku terlompat dia yang mati! Oh, nice. Weh, Kiriko terlompat. Bom lekat dekat dia, bukan Doofus. GG lah Kiriko. Alah, lawak betul lah. Tak tahu lah mana nak lawan dia. Oh, no cooldown. Wait, what? The Genji, where is the Genji? Genji dekat saya. Last hit Genji. Mati dah dengan Ana. Saya tengok menyorok lah. Tahi lah Genji ni, cari saya dulu. Hey. Where is Rick? Rick pergi kejar live Weaver. Ya, saya datang. Jauh ni perjalanan saya ni. Check bro. Rick seorang ke? Boleh balik Rick? Go back Rick. Balik. Everyone. Balik lu. Tunggu heal dulu. I'm falling back, bro. Kill tank, kill tank, tank. Tank low. Belakang ada Tracer. Oh, nice. Saya nak jaga Ana ni tau. Saya nak jaga Ana daripada Tracer. Life weaver. Nice. Oh, don't jump break.
No, don't let him break. Don't jump inside. Oh my god, help, help, help him, help him. Can you die? There's smoke, there's fire. Let's move this barricade. Yeah, Tera boleh push. Korang pergilah, saya push dulu. Ambil point tu. Jangan mati guys. What's this? Yellow, never mind. There's a half. Allah mati Yana. Oh, we are using the same ult again, Rick. We are using the same ult in the same time. Cannot kill. Lah, saya dah pu jauh dah. Baiklah. Baik lu guys. 3 orang lawan 5 tu. Wei, Brick ni dia ingat dia dia tank lah. Kenapa dia main macam tu weh? Tak payahlah pergi depan-depan. Bro, stop it. Alah, GG lah saya. What can I do? He's not knowing me. I think I'm gonna hold my blade so that they are using every single. No time to waste. Don't let them push any further. Tunggu sah. Wait for a minute. Rick boleh lari-lari dulu. Tunggu support dulu. We're about to lose the lead. La ta ta. No, no deflect, no skill. Genji no skill. Bro. Maybe a different angle. It's a new. Lufis, Lufis on point. God, what a waste nano man. Tak boleh. Cepat push. Hello. Kill this guy, kill this guy. Oh, low, low. Genji low, Genji low. I don't have a dash. Kill the backline, kill the backline. Oh my god, again. Luffy solo ulti saya.
Itu solo ulti saya. Apa dia marah sangat dengan saya ni? Pressure no skill. He's going back. Skill everything. Don't push. Boleh je nak push sikit tak apa. Sebab dia orang pun dah boleh sampai dah dalam masa 20 saat tu. If less than 10 then okay lah, tak nak push. Dah jaga, jaga situ je, stagger je. Reaper, Bridget, dia orang tukar. Doomfist, Tracer, Moira. Dah pergi high ground. Menang. Eh dah agak dah Tracer nak cari Ana. Jaga Ana. GG Tracer tu. Oh dia buat bom tadi tu. Ana tengok ah. Busuk. Let's go. I came back into diamond. Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.